Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam Sabah Produktif, salam Sabah Maju. Saya ingin melakamkan ucapan tahniah kepada semua kumpulan yang telah mencapai Ristek 2021 peringkat wilayah Sabah. Dimaklumkan sebanyak 16 kumpulan Team Excellent telah turut serta bertanding pada program yang telah dianjurkan pada 8 hingga 9 September 2021. Kesemua kumpulan telah menunjukkan komitmen dalam menghasilkan projek yang berimpak tinggi dan berjaya menghasilkan perkhidmatan sebanyak 20 juta ringgit Malaysia. Syabas dan tahniah. Selamat maju jaya dan saya berharap sebuah kumpulan dapat terus serta ke peringkat Arise yang dijalukan pada 15 hingga 18 November 2021 dan seterusnya ke peringkat virtual antarabangsa. With that, congratulations.